pengajian yang salah satunya daripada ilmu fardu ain yang wajib dituntut oleh setiap mukallaf. Kita Ta'dhibul Ghafilin mengingatkan kepada orang yang betul. Memang pun kita sentiasa perlu diperingatkan. Kerana Nabi kata al-insan la yahlu an khata' wa nisyan. Manusia tidak sunyi daripada buat salah dan lupa. Jadi Allah Ta'ala jadikan kita sentiasa buat salah, kalau tak besar suci, dan Allah Ta'ala menjadikan kita ni lupa. Jadi oleh kerana Allah jadikan kita itu, maka Allah Ta'ala tunjukkan kita macam mana apa solusi dia. Jadi kalau kita tak mempelajari solusinya, maka kita sentiasa dah buat salah. Kesalahan kita tu tidak dapat ampunan daripada Allah. Dan kerumpaan kita tu maknanya kita akan terlalai dengan tipu daya dunia ini. Jadi lupa lalai sampailah ke akhir hayat ini. Kita sampai ke akhir hayat, masa itulah kita menyesal. Tapi pada ketika itu dah tak guna lagi penyesalan kita. Dah terlambat. Jadi ibadah yang Allah lepaskan, kita nak sentiasa menjadikan diri kita gemar untuk mendapatkan panduan ataupun menuntut ilmu panduan daripada Allah SWT dan Rasulullah SAW. Lalu kita masih lagi mengabaikan dunia ataupun menolaknya. Mengabaikan ataupun menolak, kita dah faham apa maksudnya. Bukannya kita buang dunia, tetapi dunia kalau tak ada dalam akhirat. Tak ada dunia, tak ada dalam akhirat. Jadi kita sedang melalui dunia sekarang. Jadi macam mana kita nak buat dunia ini? Jadi kita lah yang uruskan dunia, bukan dunia yang menguruskan kita. Kalau kita tak tahu, dunia lah yang akan menguruskan kita. Macam mana dikatakan menguruskan kita? Maka kita terlalai dengan keindahan, dengan mampu suara dunia, dengan kecantikannya, dengan kesedapannya dan sebagainya. Sampai kita sampai terlalai, sampailah ke akhir. Seterusnya berada kita pada surat 261, Yahya bin Mu'az berkata, hikmah itu turun dari langit, kebijaksanaan itu turun daripada langit, atau hikmah ke dalam semua hati, kecuali hati yang ada 4 macam. Hikmah daripada Allah turun daripada langit, maknanya hikmah turun daripada Allah SWT. Allah akan masukkan hikmah di dalam setiap hati, kecuali yang pertama, kecuali hati yang ada 4 macam. Jadi hikmah akan tidak masuk, maka dia akan sentiasa dalam keadaan sesat. Yang pertama, yang condong kepada dunia, ataupun hati kita ini dipenuhi dengan dunia. Bila hati kita penuh dengan dunia, akhirat itu buat. Dia tak boleh dua masuk. Dia tak boleh masuk dunia masuk, akhirat masuk tak boleh. Kalau dunia masuk, akhirat keluar. Kalau akhirat masuk, dunia keluar. Itu sebabnya Bapak Muslim lebih lagi pada pagi lah, bila kita bermunajat, kita bertahajud. Dalam doa kita sama ada doa dalam sujud ke, doa selepas kita sembahyang hajat, kita sembahyang tahajud ke, kita minta benar-benar kepada Allah SWT. Apa yang kita minta itu salah satu daripada Allah. Dan hindarkanlah daripada hati ini kasihkan kepada dunia. Hindarkan daripada hati aku ini kasih akan dunia. Masukkanlah dalam hati aku ini kasih kepada-Mu ya Allah semata-mata, dan kasihkan kepada Rasul-Mu semata-mata.
itulah kita selalu meminta Tuhan. Ya, bila kita benar-benar kasih kepada Allah, kasih kepada Rasul, maka barulah hikmah boleh masuk. Ya, bila hikmah akan masuk kepada. Bila hati kita dipenuhi dengannya, maka kasih kepada Allah keluar. Ya, jadi apa jadinya kalau misalnya kita akan lalai. Ya, kita lalai. Walaupun kita buat akhirat, tetapi kita lalai. Ya, buat akhirat, ukur tak keluar buat akhirat, tetapi sebenarnya kita lalai. Ya, hati kita masih lagi gelisah. Pasal apa? Bila hati kita dimasuk dunia tuan, dia tak akan dengar. Dia tak akan dengar. Ya, jadi kalau orang juga, kita kenapa dah saya ni tak tenang. Siapa yang Quran tak tenang, saya sembahyang tak tenang. Senang je tuan. Ya, Allah Taala kan senang je. Allah jawab, "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Ketahuilah dengan ingat kepada Allah akan tenang hati. Itu jawapan betul. Ya, kata Allah Taala yang itu kita. Kita buat sebenarnya yang kita zikir, ialah mulut kita tak zikir, tapi hati kita tak masuk dalam hati. Ya, tak sama dengan hati kita. Mulut kita dan hati kita penuh dengan hati. Ya, jadi apa nak buat tuan-tuan masalah Imam Ghazali ajar kita. Ya, dalam bab zikir, dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam bab zikir, ya, kalau kita ni insan yang membuat kaji, insan yang muda-muda, orang muda, orang muda mendekatkan diri kepada Allah SWT. Kita dah lama lah, buat sembahyang lagi. Tapi kalau hati kita masih risah-risah tu, itu orang muda. Apa nak buat? Ya, kita naklah bertahlil. Kita ada talqin. Ada talqin, ada tahlil. Ya, talqin lain. Talqin kita dekatkan mulut kita dengan diri orang yang sedang nasah tu. Ya, dengan kalimat la Allah sekali-sekali. Itu talqin. Nabi kata la semua mengatakan. Ya, talqin ialah orang yang hampir mati. Jadi perkataannya la ilaha illallah kan ucap. Kita ucap 2 kali saja. Ya, orang sedang nazak ni kita ucap 2 kali saja dekat diri tu. Asyhadu la ilaha illallah bukan belajar. Ya, nak belajar kita talqin itu la ilaha illallah lanaha. Ya, itu kali selalu pun. Ya, bukan selalu. Yang mula-mula juga talqin yang la ilaha illallah. Kalau dia tenang tu dia kan. Itu baca Yasin, baca surah Al-Rahim. Ya, dengan perlahan. Ya, nampak dia besar, dan mulut dia lebih baru pergi balik ke diri dia. Ya, talqin yang tadi. Ya, ada yang kemudian tahlil. Ya, tahlil itu yang kita baca tu. Bukan yang tahlil yang kita baca tu. Al-Fatihah, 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 bukan tahlil. Ya, itu zikir nak tahlil. Tahlil la ilaha illallah, la itu tahlil. Ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la itu tahlil. Jadi Nabi kata tahlil, ya, dengan kuat. Pasal kita ni bila dikatakan tadi orang yang baru nak muda, ya, jadi kita masih keras. Hati kita dekat sini masih keras. Ya, jadi kita kena lembutkan dia. Misalnya cara nak lembut pada batu yang keras, kita kena cari ukur yang besar. Ya, kita angkat diri kita tekan kuat sampai dia ukur. Jadi hati kita ni cara nak lembutkan dia dengan tahlil. Tahlil kuat. Ya. Jadi beramai-ramai. Tahlil kuat beramai-ramai. Ya, cara dia cara dia tengah dan tengah.
ilaha illallah. Itu macam itu pukul. Ya, ini saya dah sebut dulu tuan-tuan. Untuk kita memperkukuhkan lagi, memperingatkan lagi. Ya, jadi kita la ilaha illallah. Macam mana nampak tu? Kadang-kadang baca ni la ilaha illallah. Kadang-kadang nampak la ilaha illallah. Ya, dia la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Begitu. Ya, dia dengan ilah ya, tapi dengan kuat. Tapi macam batu yang keras lah. Ya, kita ambil pukul kecil itu slow motion tuan-tuan. Sampai kiamat dia pecah. Okay. Hati kita begitulah. Ya. Jadi tuan-tuan, bila hati kita dah lembut, jadi barulah hikmah boleh masuk dalam hati kita. Ataupun hati kita dah bersih. Ya. Hati kita bersih, betul-betul. Ya. Tidak ada guna dalamnya. Ya, maka barulah hati kita bersih. Dia macam gelas saja. Ya, kalau gelas ni kotor, gelas ni kotor, ya, kita tak akan masukkan air yang bersih. Kita sendiri tak nak masukkan air yang bersih. Pasal gelas ni kotor. Ya, jadi apa buat kan? Kena cuci lah. Baru dia sampai dia bersih. Dah bersih, baru kita masukkan dengan air yang bersih. Masuk sirap sama juga macam hati kita. Kalau hati kita kotor, bunyi yang ada dalam kotor tu. Kalau bunyi yang ada dalam penuh dengan asas dengkinya, riaknya, takabur, sum'ahnya, mujurnya. Jadi kalau ada ini, maka tak akan masuk ke lepas. Kemudian yang keduanya, iaitu risau untuk esok hari. Kalau hati kita ni risau untuk esok hari. Orang yang risau untuk esok hari ni, dia tak berapa percaya dengan Allah Taala. Dia berapa percaya dengan Allah Taala. Itu takkan akan risau esok kita tidak apa. Contohnya kalau kita macam kita kerja sendirilah. Kalau kerja kerajaan kita suatu hari dan hari-hari tak ada risau apa-apa. Kalau kita kerja sesuatu kerja sendiri, ya, kalau ada kerja ada gaji. Ya, macam dulu pergi untuk letak. Kalau tak potong letak tak ada dapat duit. Kalau potong letak dapat duit. Itulah. Bukannya kita tak nak bekerja, bukannya kita tak risau. Contohnya macam burung. Yang orang rasa macam tawakan burung. Itu pun tawakan yang datang binatang yang tidak ada kuat. Bagi-bagi dia tak tahu cuma makan dia tak makan. Tapi apa yang dia buat? Dia berusaha cari. Macam burung tu sampai dia dapat. Kemudian walaupun jauh daripada anak, nak bawa untuk anak ni, dapatnya untuk terbang balik. Malam ni dia tak tahu dia kosong. Dia tak tahu besok apa nak makan. Tapi dia tak besok. Besok dia akan berusaha. Jadi kita ni bukanlah tidak risau, tetapi kita nak apa saja apa yang kita nak dapat pada esok hari ini. Esoknya kita berusaha lah. Kita usaha, kita ikhtiar. Lepas tu kita doa kepada Allah Ta'ala. Bukannya kita tak usaha, kita tak ikhtiar, tapi kita risau. Atau malam-malam ini dari rumah. Tak betul. Kita tetap semua usaha. Pada ikhtiar. Kalau usaha saja tak ada ikhtiar, tak kena juga. Dia mesti ada 3 tu, komponen tawakal. Usaha, ikhtiar, doa. Itu baru namanya tawakal. Contoh, katakanlah kita ni nak bercucuk tanam. Usulnya apa? Usulnya jangan tanam. Tanam. Ikhtiar dia, tanah sedang subur. Kalau tak subur, suburkan. Memburkan
tahu barang kau, ya, usul ada ikhtiar dari sini. Lepas tu, dah ada berdua tanah, ya, cari budi dekat kedai budi, tanya orang jual budi. Penyebayar mana? Ada. Ada berapa kategori? Ada kategori first class, second class, third class. Ikhtiar kita pun ambil yang first class baru ikhtiar. Tak kira asalkan nanti dah lah. Ya, setelah saya kira asalkan nanti itu tak ikhtiar nama dia. Ya, jadi kita ni makna dalam Islam. Kalau kita faham Ahlussunnah wal Jamaah ni, orang Islam ni majulah macam umat-umat yang dahulu. Boleh menguasai 2/3 dunia. Kalau mereka difaham Islam, mereka boleh menguasai 2/3 dunia. Tapi oleh kerana masa-masa hujung-hujung atau kepentingannya, jadi Islam itu jatuh satu lagi. Pasal apa? Pasal mementingkan dunia, mementingkan hak peribadi, bukan mementingkan agama. Tapi mementingkan peribadi, nak kaya sendiri, ada jawatan kerana ada kepentingan dunia. Tapi yang kita tak ada dalam perjuangan. Perjuangan untuk memajukan diri dan keluarga saja, bukan memajukan agama. Ini ada masalah. Jadi akhirnya jatuh hari depan. Orang Melayu jatuh, agama jatuh. Kalau kita ni orang Melayu jatuh, kalau pemimpin kita ni mementingkan jawatan dia, mementingkan nak mengayakan diri dia, berlaku dalam surah macam-macam untuk sedangkan berkuasa. Tapi kalau dia mementingkan agamanya, rakyatnya, dia tak akan melakukan rasuah, melakukan sedangkan berkuasa. Majulah negara. Ini masalah sekali. Jadi kita usaha, kita ikhtiar. Usaha, ikhtiar. Lepas tu baru kita doa, ya Allah, aku dah usaha sungguh-sungguh, aku dah ikhtiar sungguh-sungguh, Engkau lah yang memperkenankan. Jadi aku nak risaukan. Asal kita tahu, kalau kita dapat, memang dah ditakdirkan. Kalau dia tak dapat pun, kita usaha. Kita percaya, sudah ditakdirkan oleh Allah SWT. Tak ada lagi kita jadi putus asa, tak ada lagi jadi keras, kecewa. Kerana kita diikat dengan Allah dan Tuhan. Tapi jangan salah faham lah. Dah ditentukan oleh Allah Taala. Kalau aku usaha hari ini, semua macam mana pun, kalau Allah kata tak kira. Jadi tak apa-apa usaha. Itu dah tiga varian lah. Bersegar bulan-bulan. Tak betul. Ahlussunnah wal Jamaah tak betul. Itu sebabnya kita membarukan hari ini Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau nak memajukan diri, memajukan negara ni, mesti ada usaha, sungguh-sungguh, mesti ada ikhtiar, sungguh-sungguh, lepas tu baru serah kepada Allah Taala. Bukan main-main. Bukan main-main. Jadi barulah keputusan setelah kita buat usaha ikhtiar doa tadi, tawakal tadi, keputusan setelah Allah. Kalau Allah bagi, ada hikmah dia. Baik, ada hikmah dia. Kalau Allah tak bagi, pun ada hikmah dia. Kita rela. Pasal apa? Pasal dia percaya itu yang pada tentukan oleh Allah. Aku akan usaha cari lain cara lagi. Jadi orang yang berpegang pada Ahlussunnah wal Jamaah, dia tak akan berputus asa. Kenapa? Kerana dia bertawakal itu dapat pahala, walaupun dunia dia dapat. Akhirat dia tidak dapat. Itulah dia perbezaan orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Orang tak beriman itu usaha ikhtiarnya tak ada nilai di sisi Allah. Dia dapat pun tak ada nilai, dia tak dapat pun tak ada nilai. Tapi orang yang beriman, dia usaha, dia ikhtiar, dia doa, dapat pahala. Kerana Allah Taala, dapat pahala. Dia dapat, dia bersyukur, dapat pahala lagi.
Dia tak dapat, dia redha, dapat mana lagi? Allah Akbar. Ya, tak tahu lah kata Muslim, ya. Sayangnya Allah Taala dengan aku. Tapi kadang-kadang kita tak tahu. Ya. Kita buat dia dapat. Kalau dapat, kita jadi sombong. Ini pasal kemahiran aku lagi dapat macam korun. Ya, macam korun. Kalau dekat aku kaya ni, kata kepada yang ni buat. Buat ya. Kalau dia tak dapat, dia kecewa. Ini orang yang tidak beriman. Ya, benar tak begitu ni. Ya, tapi tak dapat apa-apa dia kata. Ya. Kemudian seterusnya yang ketiga hasad kepada saudara. Ya, hasad kepada saudara. Itu mata akan masuk. Ya, orang yang kata hasad lagi. Ya, hasad lagi. Tak senang tengok orang senang. Ya, tengok orang lebih sikit, maka dia tak senang hati. Ya, lagi teruk lagi tuan. Dia doakan supaya orang ni dapat bencana. Contohnya dia pergi kereta baru lah. Ya, dia tengok dia kereta baru, kita guna tak senang. Dah naik isu dia pergi kereta baru. Dia bukannya kerja beli cash hutang dia. Ya, hidupnya dia buat mudah besok kena tarik. Tengok tak. Ya, orang yang hasad dengki. Sebab kita tak boleh sesuatu. Ya, orang Islam ni tak boleh sesuatu lah. Pada satu badannya sedengki lah. Sampai bila Allah tak katakan satu bukan itu. Kalau ada perasaan-perasaan. Ya, tak kira lah sesuatu tu lah. Ya, orang biasa tu, orang politik tu tak kira. Ya, kalau ada perasaan, memang kata satu lah. Ya, walaupun kita mengaku kita ni Islam, kami Islam. Ya, tapi ada perasaan-perasaan. Ya, patutnya kita tengok orang dapat dengan nikmat ni. Ya, turut bersyukur, alhamdulillah, syukur ya Allah. Ya, ya Allah, bertambah lagi nikmat. Ya, besok kita dapat syukur dan orang akan itu pula. Ya, ini kita dapat orang akan kesalahan itu. Orang dapat kita akan kesalahan ini. Ya, jadi apa gunanya kita beriman, kita Islam. Ya, tak guna kita beriman juga kita di Islam. Ya, pasal tak bertepatan. Ya, perbuatan kita itu dengan apa yang diimankan. Ya, apa yang disyariatkan. Dan yang keempat, hikmah akan masuk ini dalam hati kita ingin kepada pangkat kedudukan. Ya, apa yang kita buat, kita nakkan keuntungan ini. Ya, kita buat sesuatu kita nak akan orang puji kita. Niat kita nak akan orang puji kita. Ya, ataupun dia dermawan. Ya, mampu saja dia buat. Ya, nanti satu masa besok Sultan bagi dia minta ingat darjah kebesaran. Allah. Ya, kalau itu dengan mana niat kita tak salah. Ya, buat sesuatu itu niat kita tak jelas. Supaya tuan Bapak Sekalian, kalau kita baca bacaan benda ya, buat ikhlas. Ya, jadi pasal apa? Pasal susah kalau tak nak ikhlas. Ya, pasal apa? Pasal iblis ganggu. Ya, iblis ganggu itu. Iblis kacau. Ayah nak dah tu. Ya, pasal iblis kacau. Jadi kita tahu lah, ya, bila kita nak buat sesuatu kebaikan, mesti ada ikhlas. Satu, kita dah tahu. Yang keduanya, mesti ada gangguan. Ya, mesti ada gangguan. Jadi kalau kita tahu kita ikhlas itu ada gangguan, kita lihat. Ya, daripada rumah kita nak pergi masjid, ya Allah, apa itu hanya kau ya Allah, nak dapat Allah ya Allah. Ya, sampai jalan datang ujung. Ya, bila datang ujung, itu saya kacau kita. Ya, itu perbaharui balik. Ya, kita istighfar Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim, Allah. Ya, aku berikan kepada Allah, berikan lain.
Bila berubah hati kita tu kita berbahagia balik. Memang hati kita berubah kan. Selain daripada Nabi dan Rasul, sentiasa dengan hati kita ni jadi berubah. Nabi dan Rasul itu Allah pelihara daripada kejahatan. Maksud itu yang macam mana kita ni hebat pun, kita punya kearifan, ketakwaan kita tu, syaitan sentiasa ganggu. Jadi bila hati kita berubah, kita berbahagia kita. Dengan kita nakkan melakukan sesuatu perkara itu, nakkan material ataupun keuntungan dunia, pangkat ke apa benda ke. Sebab tu saya katakan dulu dengan Allah sekalian, Nabi dah bagi kita isyarat sebenarnya awal-awal. Nabi bagi kita isyarat. Ketika mana Nabi diamanahkan oleh Allah Taala untuk menegakkan agama datang ke bumi, menegakkan tauhid datang ke bumi. Lalu didirikan kacau, dihalang oleh orang kafir musyrikin. Halangan-halangan, macam-macam halangan. Tapi Nabi tidak berputus asa. Nabi meneruskan. Walaupun sampai nak dibunuh, Nabi terus meneruskan usaha dakwahnya kepada agama yang benar. Orang kafir musyrik tidak putus asa dah, macam-macam buat. Macam-macam buat dah. Kamu akan mengutuk kepada dia bila tengah sujud, macam-macam lah. Tapi Nabi tidak berputus asa, Nabi teruskan. Akhirnya mereka ajak kompromi, berkompromi. Jadi ketua Mekah ini berjumpa dengan Nabi. Wahai Muhammad, kamu buat kerja ni yang kamu menafikan kami punya Tuhan. Kami bawa agama baru. Kamu nak apa? Kita kompromi lah ini. Kalau kamu nakkan pangkat, kedudukan, kami akan nanti kamu jadi ketua Mekah ini. Dia ketua Mekah yang ada ni letak jawatan. Kami nanti kamu. Ataupun kalau kamu nakkan harta benda, kami kumpulkan mas perak daripada wanita-wanita di Mekah ini, kami lumpuhkan itu. Ataupun kalau kamu nakkan wanita yang cantik, kami cari wanita yang tercantik di kota Mekah ini, kamu ambil sebagai isteri. Tiga ni bahaya. Harta, tiga tak apa itu. Harta, tahta, wanita. Tiga tak. Cukup bahaya. Apa jawab Nabi kata? Nabi kata, kalau Allah kata, yang ini kalau kamu letakkan ke mana matahari, bukan yang betul-betul wanita, bukan yang pangkat. Matahari tak ada dengan bulan dengan dia. Nama aku nak meninggalkan kerja pun tidak sekali. Sehingga sama ada agama tertegak di kampung bumi ataupun aku mati kerana. Yang jadi hancur pun situlah. Nakkan wanita ataupun nakkan harta, nakkan pangkat. Itu sebab orang dalam pangkat sekarang itu. Jadi tak apa, tapi itu dia kaya. Buatlah dia. Itu dia bergulung-gulung. Contoh sifat yang bergulung-gulung. Kalau ikut gaji tak sifat lah. Gaji yang tak kata siapa-siapa. Jadi orang ada orang kata. Tapi sahabat-sahabat dulu bertambah dengan jawatan bertambah miskin. Tidak ada materi. Saya Muhammad itu ketika nak meninggal, dia kata kalau perang mati nanti, kalau ada lagi simpanan aku yang lebih itu, pulangkan balik ke rumah. Gaji yang lebih. Aku takut aku makan gaji lebih.
dia PM istihad aja suka kat dia. PM istihad aja naik, jadi naik suka kat dia. Dia orang mana tu? Allah, saya kira tu. Kira dia tak boleh. Dan, saya nama kata mungkin aku dapat lebih yang aku dapat gaji itu. Kalau ada lebih dalam macam tu, bilang tak banyak dia tu. Kalau ada dalam pemimpin itu suatu selamat, selamat negeri, selamat negara, selamat negeri. Tapi masing-masing kadang-kadang lah tak semula. Ada jawatan dalam bakal. Macam contoh kita juga dapat surat tawaran. Tengok gaji, gaji dulu. Tu gaji yang lepas tu peluang-peluang ada peluang. Dia nak tengok apa dia punya bidang tugas, bidang amanah. Dia tengok satu ya Allah, jadi kalau tunai nanti aku kena tanya kat saya, saya tak. Saya nak tengok gaji dulu. Jadi dah salah dah, perjalanan dah salah. Kita hantar anak-anak kita di sekolah atau apa? Kita bisa jadi contoh. Kita tak kata kamu belajar untuk tunaikan kebutuhan fardu ain. Kamu belajar untuk tunaikan kebutuhan fardu kifayah. Jadi engineer, jadi doktor, jadi arkitek nak tunaikan kebutuhan fardu kifayah. Itu fardu. Karena kalau tak ada orang Islam dalam satu tempat mendidik arkitek, satu kampung kosong, itu fardu kifayah. Bukan dia pasal kantor dia kontor supaya dia kaya tu. Itu sebabnya dia jadi kaya, dia cari jadi kaya sama lebih gitu. Tapi kalau dia nak tunaikan kebutuhan fardu kifayah, aku kerja, aku dapat gaji dan aku kerja. Baru dah selamat. Kalau dia tak, dia nampak harta tuan-tuan, harta. Jadi dia sambil nyatakan sama ada yang betul tak betul, dia dapatkan harta. Dia bukan nak menaikkan kebutuhan fardu ain ke fardu kifayah. Kalau dia betul niatnya nak menaikkan kebutuhan fardu kifayah, dia akan buat kerja yang betul. Ini fardu kifayah. Nak melepaskan musuh dalam satu negeri ni. Dapat lagi upah pada dia bekerja. Bukan dari uang, tuan-tuan. Pasal dia sudah bahawa dia bekerja untuk tunaikan kebutuhan fardu kifayah. Jadi kalau kita ni arkitek, kita ni orang Islam, arkitek yang Islam, jadi dia nak buat masjid untuk Allah. Dia tahu lah kat mana letaknya tandas, kat mana letaknya bau. Itu gunanya tuan-tuan arkitek Islam. Dia tengok guna tandas apa. Dua tandas betul. Kalau dia tak betul basuh kaki dia, daripada tandas dia bawa najis. Wah, itu gunanya arkitek Islam, engineer Islam. Supaya dia boleh buat. Kalau masjid itu dibuat cara Islam. Ada satu orang yang siap tuan-tuan. Dia punya tandas tu, keluar je tandas tu, tak ada pemisahan pun. Seribu pun tak ada. Kalau seribu ada pun, kalau orang tak pakai pembukaan kesucian ni, tak jadi juga mereka rawat dan jadi seribu orang. Ini fardu kifayah. Fardu kifayah. Bukan dia cari duit mata-mata. Itu sebab dia tuan-tuan, kalau dia ikut arkitek Islam, dia nak kerja rumah, dia ada cara, ada adab itu, jangan ada jalan. Macam-macam lah, ada dia. Kan dia pakai buat, ada tanah buat dia. Jadi kata pasal apa? Pasal rumah. Islam ada semua ada dalam peraturan-peraturan dia. Itu sebabnya jadi fardu kifayah. Orang dulu semuanya mak Islam bersuara.
nak tahu Tuhan kan, nak diuji dilambut ideal, nak pergi kerja, sini, orang nak pergi kerja sini, banyak orang juga jual ikan korbos. Kita makan juga, saya makan, kecil makan korbos, korbos dengan ada lain saja. Kalau orang Islam kita dia kembang lain. Ini yang kita bagi bayar, supaya saya kira aktiviti yang dibuat mesti berkaitan dengan Islam. Kalau orang Islam bukan Islam. Ini penting yang patut bayar. Bukan yang kita ini ini jadi ini akhirat. Kalau ini patut bayar nak melepaskan dosa di dalam susah tempat. Mesti ada segolongan yang memiliki barang-barang ini. Jadi tuan-tuan sekalian,